لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك Subhanallah alhamdulillah syukur alhamdulillah Allah izinkan kita lagi bersama di pagi yang cukup indah cukup mulia hari ini masih lagi teruskan takbir insyaallah mudah-mudahan Allah terima segala amalan dan pengorbanan yang kita lakukan dan mudah-mudahan juga Allah berikan rahmat dan kasih sayangnya untuk kita bertemu dengan Allah itulah kemuncak tujuan kita diciptakan adalah untuk bertemu dengan Allah dalam syurga nanti dan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin dan teruskan berselawat sepanjang tempoh kita dalam majlis ilmu ni kita dah bersama dengan dua orang sahabat ataupun panel ataupun tetamu kita yang pertama sebelah kiri sekali baju dia macam sepatutnya matching dengan saya tapi saya kurang tone sikit iaitu wanita cerita apa khabar baik alhamdulillah Masya selamat hari raya adha ah ha, syukur alhamdulillah ini hari ketiga masih lagi kita ya. meraikan ya. aidil adha kita dan guru kita Al-Fadil Ustaz Muhammad Shamsul Hakim Abdul Samad merupakan pensyarah fakulti pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia. Apa khabar ustaz? Baik, alhamdulillah. Selamat Aidiladha. Salam ya. Saya salam sikit. Masya-Allah, syukur <laughs> alhamdulillah. Dan uh, kita masih lagi nak mengambil mood ataupun nak mengambil tema baharunya dalam uh, tempo kita uh, meraikan Aidiladha ini hmm. dia penuh dengan pengorbanan. Kalau khutbah raya pun kita dah tahu lah kisah tu memang kita akan mudah tapi tak apa sebab kita adalah al-insan si pelupa. Karena saya dapat satu soalan saya harap ustaz <laughs> boleh bantu kita ah uh, itu anak saya ada tanya soalan. Ba, kenapa kalau Allah tahu kita sayang anak kita tapi Allah suruh kita sembelih anak kita, anak saya lelaki. Saya kata alamak, aku checkmate ni nak jawab apa kan? Hmm. Uh, um, saya kata itu sebab itu perintah Allah. Hari ini saya nak tanya sini, kalau katalah cucu kita, anak kita tanya, kenapa Allah uh, minta uh, kita korbankan uh, orang atau benda yang paling kita sayangi apa kita nak buat kita perlu yakin bahwasanya doa itu adalah satu perkara yang sangat penting perlu kita ratip seharian dan contohnya sekarang ni dalam satu majlis ilmu ada satu waktu yang sangat mustajab untuk kita Panjatkan doa kita teruskan berdoa saya nak ucapkan jutaan terima kasih juga pada rakan-rakan yang juga menonton di Facebook ada soalan-soalan yang dikongsikan juga insyaallah nanti kita akan bacakan satu ya antara perkara lain yang kita dengarkan tadi pada perkongsian sahabat kita Johan dan Hajah Haji Johan dan juga Hajah Uzlin kita tengok bukan mudah untuk mereka tinggalkan anak-anak dan kita pun tahu anak dia ramai daripada besar-besar sampai kecil-kecil umat kan nak tinggalkan uh, keluarga ni nak tinggalkan kerjaya nak tinggalkan perniagaan banyak perkara yang nak difikirkan hmm. kalau ikutkan eh belum sedialah hmm. kita pun masih muda lagi dan sebagainya hmm. tapi bila kita cakap tentang kesetiaan kecintaan ada satu pengorbanan ada benda yang kita nak dapatkan daripada Allah SWT. Jadi Ustaz berpaksikan kepada surah Al-Ankabut ayat 69. InsyaAllah kita nak buka tirai kita, nak berkongsi bahawasanya. Um, kenapa setia dan cinta tu menjadi paksi utama kita dalam kita nak menyempurnakan atau mendapatkan reza Allah SWT? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. salam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'. Sahabat pengacara kita yang daripada tadi bersama-sama dengan tuan-tuan juga puan-puan Saudari uh, Wani Hasrita okay. yang bersama-sama pada pagi ini Untuk berbicara tentang setia dan juga cinta Kalau kita biasa sebutkan kalimah ini mm -hmm. Kebiasaannya orang hanya terpandangkan yang namanya hubungan antara seseorang dengan seseorang yang lain yeah. Yang paling famousnya hubungan seorang so, suami dan juga isteri lah Ataupun yeah. pasangan yang telah pun membina sebuah rumah tangga Ini yang kita biasa lihat dalam hidup kita tetapi jarang kita melihat daripada sesuatu yang lebih tinggi daripada hubungan yang ada sesama manusia iaitulah kesetiaan dan juga kecintaan yang ianya perlu dihadapkan kepada yang maha tinggi iaitulah Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm. Tadi ada satu soalan yang telah pun dikemukakan oleh saudara Latif sebentar hmm. tadi kan. Macam mana kalau anak kita tanyakan kepada kita kalaulah yang dikatakan cinta si anak itu adalah satu cinta yang mulia mm -hmm. kenapa Allah Subhanahu Wa Taala menitahkan kepada Nabi Allah Ibrahim untuk menyembelih si anak tersebut mm -hmm. kalau kita lihat dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat yang ke-92 daripada surah Ali Imran juzuk yang hujung juzuk yang ketiga tu sebelum kita masuk juzuk yang keempat kita akan melihat Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kamu takkan dapat capai kepada puncak kebaikan hidup kamu Melainkan kamu memberikan apa yang paling baik yang ada pada sisi kamu Dan kita tahu bila mana melibatkan kebaikan kita dengan sesuatu yang perlu kita setia dan cinta terlebih-lebih berbanding yang lain daripadanya kita pernah dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi menyatakan takkan seseorang itu dapat merasakan kemanisan hidup dalam beriman sampailah dia melakukan beberapa perkara ini. Yang pertamanya Ayyakunallaha Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwa Hendaklah dia menjadikan Allah Subhanahu wa taala dan rasul itu sesuatu yang terlebih dicintakan berbanding sekalian yang lain. Kalaulah dalam hidup kita pada hari ini kita mencintai contohnya kalau untuk peribadi kita kata kita cintakan anak-anak kita, kita cintakan ahli keluarga kita, kita cintakan karier kita, kita cintakan kedudukan kita, semua benda ini satu ketika kita perlu belajar bagaimana untuk mencintai sesuatu yang paling utama untuk dicintai dan cintanya itu tidak boleh ditandingi oleh mana-mana cinta yang lain. Iaitulah cinta Allah barulah kita akan dapat capai puncak keimanan dan rasa kemanisan dalam kita beriman barulah kita akan menghargai hidup kita sebagai seorang mukmin. Lalu bila mana kita sebutkan nak mencapai puncak cinta ini hmm. pasti ada sesuatu yang ditagih. Kalau kita kata dalam hidup kita sebagai seorang manusia pun tak kala mana seseorang yang dicintai ingin melihat bukti benarnya cinta seseorang. Hmm. Kalau dalam bahasa orang lama Ambil lah kapak, belah lah dada kan. Ah, nah, nah. <laughs> Itu cerita orang lama kan. Nak membuktikan cinta. Ya, nak membuktikan cinta. Itu hmm. satu kiasan terhadap betapa perlu pembuktian. Yeah. Tapi di sisi Tuhan, bila mana kita sebutkan bagaimana nak dibuktikan cinta, pasti takkan sama seperti mana kita buktikan cinta dengan makhluk. Hmm. Kalau kita cintakan dengan makhluk, kita kata mungkin paling tak ada pun yang zahirnya kita akan belikan emas. Permata yeah. untuk wow. kata kalau sebutkan permata yeah. sesuatu yang kekal abadi yeah. Tapi sebutkan permata yang kekal abadi itu pun tak kekal abadi Orang curi mm. hilang mm. Kan? Mm. Maka kita sebutkan untuk Tuhan ini Kalau kita lihat bagaimanakah pembuktian kesetiaan dan juga kecintaan itu perlu dilaksanakan Sedangkan kita kata kalaulah dalam hidup manusia itu ujiannya sudah pun terlalu hebat yeah. Ujian yang namanya ujian manusia terhadap kehubungan dia dengan tuhan sebenarnya lagi hebat dalam ayat yang kedua surah al-ankabut yang kita nak bicarakan ini pada ya. pagi ini ya. tuhan sebut ahasibannas ayutraku ayyaqulu amanna wahum la Yustanun adakah manusia itu menyangka bahawasanya dia dengan senang-senangnya boleh mengungkapkan aku beriman dalam kehidupan kita biasa senang-senang kau nak ucapkan aku cinta engkau hmm. mana bukti dia ya. tapi dengan tuhan perkataan cinta kita itu diucapkan dengan aku beriman maka Tuhan kata pasti mereka itu akan diuji. Hmm. Maka bagaimanakah pembuktian untuk kita menyatakan kita memang benar-benar beriman? Cuba tengok betapa hebatnya ayat permulaannya didahulukan dengan khabar bahawa kita akan diuji dengan cinta kita, iman kita kepada Allah. Tetapi Tuhan berikan solusinya pada ayat yang terakhir daripada surah ini. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha ma'al muhsinin. Kata Allah, Bagaimana nak membuktikan cinta kita benar kepada Allah? Perlu ada yang dikatakan jihad waladina jahadu fina. Jihad yang kita buat ialah bersabar atas segala ujian hidup kita untuk membuktikan setianya cintanya kita kepada Allah Subhanahu taala. Segala bentuk kesakitan, ujian yang Tuhan berikan kepada kita tak ada pilihan yang lain. Kena sabar dan kita perlu sentiasa berhati-hati dengan musuh yang cuba untuk memisahkan kita bagi bagi satu hubungan yang paling indah iaitu hubungan manusia dengan Tuhannya sedangkan Tuhan berjanji dia akan bersama-sama dengan orang-orang yang berbuat baik. Pendek ceritanya, mm -hmm. mesti kena sabar, mesti kena bersetia dengan Tuhan dan mesti kena kekalkan cinta itu bukan takat sampai kita kata hujung nyawa, hmm. sampai masuk dalam syurga, itulah Insya cinta Allah. yang sebenar seorang hamba, insyaAllah itulah cinta agung subhanallah Betul. luar biasa dan kita perlu teruskan berdoa, semoga Allah pilih hati kita tetapkan hati kita untuk mencintai dan menerima atau mendapat cinta Allah tu yang paling mahal, dan saya sebenarnya sebelum kita berehat, saya nak tanya para penonton juga yang sedang menonton, saya ingat lagi di studio inilah kita pernah mempersoalkan atau kita mencari jawapan apa beza antara cinta, kasih dan sayang, saya ulang, seandainya anda anda boleh jawab bezakan antara cinta kasih dan sayang. Kalau ada jawapan boleh tolong komen dalam ruangan Facebook. Insya Allah saya akan baca jawapan tu. Tapi sebelum tu saya nak tanya Wani dulu. Mm -hmm. Wani tentang cinta dan sebagainya tadi kita dah dengar merujuk pada surah pilihan kita hari ini. Bahasannya yeah. bila cinta itu sebagai umat Islam sebagai hamba ini kita tanda kita beriman. Mm -hmm. Bila cinta bila beriman pasti akan diuji. Bila diuji akan ada kepayahan yang perlukan pengorbanan. Mm -hmm. Wani dalam hidup Wani, apakah momen pengorbanan yang paling besar yang pernah uh, Wani lakukan oh. uh, dalam konteks uh, emosi lah kita okay. so tentang emosi. B pernah tak berendam air mata dan sebagainya. Jawapan itu Wani simpan, Wani minum dulu air sirap kita sediakan. Hmm, Nanti itulah. lepas ni baru kita akan sambung insyaAllah. Baik. Kembali pas ini insyaAllah. Mudah-mudahan Allah jemput kita menjadi tetamunya. Tiada siapa yang mampu akan menghalang kita seandainya. Allah jemput kita. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah jemputlah kami semua untuk menjadi tetamu-Mu hmm. menunaikan haji dan umrah insya-Allah. Dan soalan tadi cinta, kasih dan sayang. Dah dapat jawapan belum? Ha, minum kopi minum juga, makan coklat makan juga, jawab kena jawab juga. Jadi saya nak tengok jawapan daripada Azin Halim dia cuba katanya, humble personal interpretation of cinta, sayang dan kasih. Cinta when you are pas uh, passionate of someone's goodness and greatness. Sayang when you start to learn to embrace that someone weaknesses and annoying habits. Kasih when you found out that you love Yourself more by men, menyintai dan menyayangi that someone. Ini ini dia punya konsep lah. Hmm. Ah, Tadi yang salah. Ini in, uh, ini jawapan masing-masing. Hmm. Ini ini jawapan yang dicubuk oleh Azlin lah. Ah, tapi pastinya apa saja yang Azlin kongsi hmm. pasti Azlin dan juga orang lain melalui pengorbanan emosi. Jadi bercakap tentang pengorbanan emosi Wania Sita kita tahu daripada kalau kita bacalah uh, biografi ya eh, hmm. perjalanan Wania pun bukan mudah. Uh, hidup bersama dengan ibu uh, nak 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 yalah nak ada kerjaya nak tanggungjawab nak ada rumah tangga dan sebagainya. Ya. Apa pengorbanan emosi yang kalau Wani flashback sampai sekarang dia macam roller coaster. Ui, roller coaster. Uh, roller, coaster eh? roller coaster. Antara momen paling berat untuk hmm. um, Wani lalui. Okey, bismillah. Um Wani rasa uh, setiap yang Wani lalui itu... Dia macam bila sekarang ni bila kita fikir balik kan apa pengorbanan dia jadi tak macam jumpa? time tu time tu macam tak dialah rasa besar sangat kan tapi bila fikir-fikir balik mungkin um, salah satunya bila Wani nak start masuk ke dalam dunia industri Wan rasa sebab saya ni memang cita-cita saya -cita nak jadi seorang doktor bang. Ah masya-Allah amin. sempat lagi. InsyaAllah. allah amin. Ah, so, saya, insya allah, amin, amin. amin. So, saya waktu tu tengah pursue saya punya uh, sedang dalam final year Uh, waktu degree dan pada tu ibu saya uh, kena retrench tak silap saya ada kena diberhentikan um, dan time tu saya memang duduk berdua dengan ibu dan memang ibulah yang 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 tanggung dan dekat situ kita dah macam alamak macam ni kita nak buat ni eh? Uh, sebab uh, source of income dah Uh, dah, ya, dah, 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 Kebetulan pula time tu mm -hmm. Wan ni dapat offer untuk menjadi recording artist. Kitanya tak pernah jarang-jani depan orang abang. Nah kan? Allah. so uh, bila nak memilih tu macam macam mana ni nak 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 sambung nak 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 tengah, belajar ke. Belajar. Dan bila Wan ni dah habis fin, uh, final year tu Wan ni sebenarnya untuk jadi seorang doktor kena sambung lagi another 3 hmm. years. Faham? Dan disebabkan itu uh, bila Wan ni masuk dalam industri dia dah jadi uh, kita tak sambunglah kita uh -huh. memang fokus dalam dalam dunia kerja seni saya. So, wani rasa dekat situ um, antara yang salah satu yang wani macam bila sekarang ni fikir balik, eh boleh tak eh nak sambung lagi mm. kan? Masih lagi masih lagi ada rasa nak sambunglah. Mm -hmm. Dan selain daripada tu yang lain yang kecil-kecil lah bila wani bila kita duduk berdua dengan ibu bila dah nak kahwin kan? Uh -huh. so, kita macam macam manalah. Macam yeah. mana nak jaga, yeah. nak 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 apa tu? Nak, ...nak fokus... ...keluarga, uh, suami. suami. Boleh tak ni kan? Kita uh. nak jaga ibu kita. Suami bagi tak ni kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yeah. Alhamdulillah um, orang kata tu... Uh, ...perjalanan memalami. tu mudah. Tapi tak mudah juga bang. Bila dah kahwin... ...kena PJJ pula. Uh. Kan? Uh. So, uh, <laughs> Wani Allah. rasa pengorbanan yang paling besar... ...yang belum Wani buat adalah... ...untuk tinggalkan semua bersama suami Wani di Kuching. Uh. Itu Wani rasa yang macam paling... Bila lah eh ah, lah kan ha kan akan sampai waktunya jua oh, siapa nasi. yang lalui situasi atau suasana seperti wani kan hmm. dan saya ingat lagi bonda selalu pesan kalau isteri usah betulkan saya ustaz eh? uh, subhanallah isteri keutamaannya adalah pada suami hmm -hmm. lepas tu pada uh, Allah SWT. ibu lepas tu kepada nabi dan kepada Allah hmm. ya maksudnya Allah dululah nabi Uh, suami baru ibu mm -hmm. kan uh, jadi maksudnya aturan tu tak sama dengan suami suami apa-apa mm -hmm. pun utamakan ibunya dulu uh, itu mendapatkan suami, itulah kalau suami dan isteri sama-sama dapat ilmu kan mm -hmm. jadi kita faham jadi ustaz apa yang Wani kongsikan itu adalah mm -hmm. satu salah satu perjalanan pengorbanan yang manusia lain juga akan lalui tak kisah apa status mm -hmm. uh, kita dan sebagainya dan kita nak menyentuh kembali kepada dalam meraih cinta Allah Subhanahu taala ni pengorbanan kita perlu lalui ustaz Memang sebagai umat Islam ni kita memang kena berkorban, kena ada rasa macam tak apalah Allah, ujilah aku lagi, berilah janji kau redha dekat aku. Tapi bunyi macam redha tapi kita macam tak puas hati kat ujung tu. Ada ada sikit tak tak puas hati. So, macam mana ustaz kan? Macam kita sebutkan tadi sesuatu yang kita sebutkan pasti diminta pembuktian dia. Baik. Eh? Apa pun tak kisahlah kalau kita kata macam kalau bagi seorang insan tu antara yang kita biasa lalui dalam kehidupan kita, contohnya dalam kehidupan pekerjaan kita kita akan diminta untuk membuktikan kesetiaan kita dengan majikan kita contohnya kemudian bila kita masuk kepada alam rumah tangga kita akan diminta untuk membuktikan kesetiaan dan juga cinta kita terhadap pasangan kita pergilah kepada mana-mana sekalipun hubungan yang ada pasti akan diminta pembuktiannya yeah. maka pembuktian yang telah pun kita sebutkan tadi bagaimana Tuhan setkan bagi hidup kita dengan dia ada satu tahap yang kita pasti akan diminta pembuktian yang sebenar mm -hmm. iaitu bila mana disebutkan oleh Syekh Ibn Ashur tak kala mana mentafsirkan ayat yang 69 surah Al-Ankabut yang kita mulakan bicaranya sebentar tadi kata Syekh Ibn Ashur dalam tafsir Tahrir Tanwir kitabnya yang terkenal ini dikata yang dikatakan walladina jahadu fina dan orang-orang yang bermujahadah pada mendapatkan redha daripada kami Bagaimana yang dikatakan mujahadah dalam mendapatkan redha daripada Allah? Redha ni dia lebih tinggi daripada kita kata sekalian yang lain. Hmm. Kalau kata tadi sebutkan ada kasih, ada sayang, ada cinta, hmm. redha tu yang paling tinggi. Kalau kita kata cinta, hmm. dalam hati kadang-kadang tahan sabar juga. Aku yeah. ni pasal ada cinta lah aku boleh tahan sabar kan. Yeah. Tapi redha ni ibaratnya kau buatlah apa sekalipun aku tak akan persoalkan. Itu yang dikatakan redha. Masya Allah. Lagi tinggi daripada cinta. Masya Itu sebab Allah. bila kita hidup ni, kita nak cari redha daripada Allah. <coughs> Sampai ketika mana Allah kata, aku telah pun redha dengan sekalian apa yang aku berikan kepada kalian daripada ni'mat dan aku takkan persoal lagi. Hmm. Maka di situlah kita akan dapat masuk syurga Allah. Allah, Tapi kalaupun Allah sayang kita, ada masih lagi sesuatu yang Sekelumit persoalan-persoalan yang ditanyakan kemudian hari Ada kemungkinan tercampak kita dalam neraka Sebab setiap ya. satu nikmat yang dipersoalkan akibat daripada dia tak redha kita menggunakan nikmat tersebut hmm. maka kita pasti akan bermasalah di hadapannya maka antara itulah kita perlukan kepada untuk nak capai redha daripada Allah Taala ni kata lima ibnu asyur kalimah mujahadah pada mendapatkan redha daripada Allah ianya mestilah bermula dengan sabar insyaallah dan kita nak faham sabar tu yeah pasti ada sesuatu yang perlu dikorbankan sekurang-kurang daripadanya hmm. perasaan kita yeah. itu, itu paling yang paling kurang. besar yep. dan bercakap tentang sabar tadi Ustaz kalau hmm. kita tengok dalam kehidupan kita kita sabar dengan situasi-situasi yang kadang memang sabar ni dia akan wujud bila kita tak suka benda tu. Tapi bila cakap suka tak suka, ada perkara kita kena terima bahawasanya perkara tu mungkin kita sebagai manusia tak suka tapi itulah yang Allah redha. ni dalam ah tiba-tiba terkejut eh apa ah, yang dia tengok kuih ah, tak suka. Tengok kuih tadi tak apa eh. Jangan lagi kita makan. Okay, cool. okay, kita makan. Nah, jawab dulu soalan Baik. insya-Allah. Dan sebenarnya kalau kita tengok tentang kesabaran dan sebagainya, Wah ni kita nak kongsilah. Wani di usia muda yeah. um, dah, dah lalui pelbagai juga cabaran kehidupan. Sabar ni pada Wani tu macam mana? Sabar tu ada cukup sekadar kita tahan diri kita tak marah. Mm -hmm. Atau Wani kita sabar aku hadap dulu pasti ada solusi. That's Kalau ke, bab sabar ni, konsep Wani macam mana? Uh, uh, salah satunya sabar daripada menahan marah. Mm -hmm. Menahan uh, rasa yang sifat negatif kita lah. Mm. Apa yang bila orang sekeliling kita ataupun... Uh, benda-benda yang kita expect hmm. untuk jadi tak, tapi tidak mengikut apa yang kita mahukan dan tidak ha. selain daripada tu uh, of course uh, sabar menanti sabar hmm. menanti uh, gaji masuk <laughs> Aduh, uh, sabar menanti payment betul -betul. masuk uh, sabar menanti uh, menunggu orang kita yeah. kan apa biasa dalam apa bekerja dalam industri ni Kena kena menunggu selalu yeah. kan. Orang kata kena sidai kan. Ah kena sidai ha. betul. So sebenarnya pada waktu ni besarlah apa tu uh, perspektifnya Sabah tu ada lebih besar lah. Faham, faham. Dan uh, subhanallah uh, ustaz kalau kita tengok kesabaran Nabi Ibrahim dan Nabi mm -hmm. Ismail bila diperintahkan sebegitu, ini perintah Allah. Kalau macam saya suruh mesti ustaz ustaz kata ah, apa ke benda kan. Dan kita tengok dari satu konsep lain, benda yang barangkali kita terlepas pandang. Contohlah kita ada anak-anak, cucu-cucu yang dia ni tak ada Kata orang tu tak boleh kata putus lah Maksudnya apa yang keluar pada mulut mak ayah Dia nak lawan tapi Mak ayah Tak boleh buat apa Hari ni kita tak nak terlepas pandang Dari konteks kesetiaan Nabi Ismail bila ayahnya beritahu sesungguhnya aku mimpi. Tak adalah pula mimpi itu masuk mimpi yang sama kan. Kalau mimpi yang sama boleh eh ayah betul lah mimpi yang sama boleh juga matching tapi tak ada. Dia dengar je apa ayah dia perintahkan bau senyap anak ni sangatlah setia. Mm -hmm. Ustaz, kita kadang terlepas pandang anak-anak kita kadang kat rumah, cucu-cucu kita, suami kita atau pasangan hidup kita ni setia dengan kita. Ikutkan kita ni serba kekurangan perangai pun huduh mana kan um, tak mampu mana nak berikan seperti orang lain beri. Tapi pasangan kita, anak, -anak kita setia je dengan kita. Apa ada makanlah. Walaupun kadang berbunyi sikit sebanyak tu, ada. Tapi mereka setia kita. Ustaz, konteks Nabi Ismail dan kesetiaan kita dalam hidup kita hari ini, orang-orang yang setia dengan kita ni, apa perlu kita lakukan? Kalau kita lihat bagaimana tadi ada sebutan yang sebutkan oleh Saudari Wani tadi kan, betapa bila mana kita telah pun sampai ke satu tahap menerima apa yang pun ada di hadapan mata kita, hmm. Tak kira lah benda tu kita nampak baik ataupun buruk Tetapi kalau itulah takdir perjalanan kehidupan kita Yang telah pun Allah tentukan bagi kita Dan kita tahu kita masih lagi berada di atas landasan Untuk mendapatkan redha daripada Allah Maka bagi setiap kekurangan ataupun kelebihan yang diterima Itulah yang dikatakan redha yang sebenarnya Ia bermula daripada sabar Baik. Macam kita kata mula-mula nak kenal pasangan kita contohnya kan mm. Masya Allah mula-mula kenal waktu bercinta Orang kata Lain. yang namanya minta maaf lah ya eh. ha. Yang najis tu pun orang kata wangi Aduh. kan Aduh. Eh? <laughs> Tapi bila masa dah bertemu dalam alam rumah tangga Dekat situlah kena ada sikap saling redha Baik. Macam mana Allah redha dengan kita bila mana Allah tahu kita ni manusia yang penuh dengan kelemahan Tapi dia tetap menerima kita sebagai seorang hamba Tak kala mana kita berusaha untuk membuktikan sabarnya kita dalam mentaati kehidupan Yang telah pun Allah tentukan sebagai hamba dia Pada ketika itulah Allah reda dengan kita Maka bila mana Allah reda dengan kita Kita sepatutnya kena reda dengan Allah Itu sebab pagi-pagi kan kita ada baca maksurat surat tu kan ya. Radhi billahi rabbah. Aku reda Allah tu Tuhan aku Bila mana kita, kita, kita reda dengan Allah Apa yang Allah tentukan bagi kita kita kena buktikan bahawa sebenarnya kita kena terima tanpa sebarang soal ataupun tanpa sebarang keluhan. Hmm. Macam itulah juga bila mana seorang suami meredai isteri dia, hmm. apapun kelemahan isteri dia, apapun kekurangan isteri dia, dia pasti akan terima. Hmm. Macam itulah juga kalau kata kita kata isteri pula, mana-mana kekurangan suami dia akan terima daripada sifat reda inilah yang akan menerbitkan kehidupan yang aman damai seperti mana kita hidup dalam syurga nanti bila mana Allah dah reda dengan kita dan kita pun dah reda dengan Allah. Finish lah. Ya. Habislah. Allah Allah. Tak ada apa-apa masalah. Masalahnya hari ini... Ha? tak redha. Redha mulut nampak macam hmm. mulut macam okey status macam ya Allah aku terima <laughs> tapi hati tu berbunyi maksudnya. Ha, itu yang hilang sabar tu. Ha. Sebab redha adalah hasilan selepas lagi pada sabar. Redha hasilan daripada sabar. Sabar. Maksudnya sabar datang dulu Betul. bawa ada redha. Betul. Baik masya-Allah. Jadi sebenarnya kita juga nak faham bahawasanya Uh, kita pernah dengar kisah bahawa kalau ujian uh, ataupun kupu-kupu ni atau rama-rama ni kita tak boleh uh, belah kepompong dia mm -hmm. sebab memang Allah cipta dia untuk dia belah sikit kepompong dia untuk dia hasilkan kekuatan baru dia, dia boleh terbang. Mm -hmm. Saya nak, nak tahu daripada Wani sendiri kalau katalah uh, Wani patah balik dalam mm -hmm. yeah. perjalanan hidup Wani hingga ke hari ini nak tak kalau saya beri peluang pada Wani awak boleh ubah masa lampau awak ya yeah. hmm. nak nak nak, nak. Ah, saya akan tapi pilih nanti. pil itu ah. <laughs> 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 tapi tak boleh tak boleh tak, tak, boleh, tak boleh, kita akan berehat seketika lah. kembali pasal ini kita nak juga tahu daripada perjalanan hidup Wani yeah. dan mana kita nak uh, faham bahawasanya Uh, kemanisan hidup tu terbina daripada ujian. Ya ustaz ya. Ujian-ujian uh, kehidupan ni sebenarnya apa yang Allah nak beri sebenarnya daripada ujian ni kita akan cari jawapannya selepas kita beriat seketika nanti insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih kerana terus setia bersama kita untuk kita kongsikan apa yang baik hari ini insya-Allah mudah-mudahan. Teruskan berdoa, teruskan berselawat. Saya nak baca sikit komen daripada sahabat-sahabat kita di Facebook contoh daripada Berpati Putih. Alhamdulillah, ikut cakap ibu bapa walaupun kita tak suka. Insya-Allah amin. Apa maksud dia? Hmm. Maksudnya insya-Allah barakah kan. Ya. Kahwin dengan dia. Ya. Eh, cik, dia ya. dulu, eh. <laughs> tidak insya-Allah mudah-mudahan kita boleh buat berbincang. Ini ada satu juga perkongsian daripada sahabat kita Emma Mia ah Hasan. Um Manjang ni dah hampir 2 tahun menjaga suami yang terlantar, kadang-kadang hilang sabar dengan sikap suami yang keras kepala dan degil. Kadang-kadang rasa penat dan tak redha dengan apa yang ditakdirkan. Ustaz, yang ini saya nak kongsikan dengan ustaz sekejap lagi tapi wani menjawab pada persoalan yeah. kehidupan kita. Bagaimana ujian ini boleh membina kekuatan. Wani tengok kalau flashback Oh patutlah Allah uji aku macam ni. Oh patut macam ni. Oh hari ni aku dah jadi macam ni. Ya. Adakah itu yang berlaku dalam Hidup Wani? Salah satulah sebab Wani rasa setiap apa yang kita lalui ni mematangkan kita dan hmm. memberikan uh, pembelajaran uh, apa pembelajaran pembelajaran, pembelajaran. pembelajaran. daripada hmm. dan uh, bezanya adalah mahal ataupun tidak. Uh, mahal ataupun tidak uh, pengalaman, pengalaman itu kan. Hmm. Tapi pada Wani uh, kalau diberikan peluang sudah tentu Wani nak patah balik untuk nak nak apa tu? Uh, kita nak perbaikilah dari segi cara kita bertindak, hmm. cara kita uh, hmm. menyelesaikan sesuatu masalah. Tapi boleh ke ustaz kita kita lah postulat? Okeylah saya buat. Tak apalah, no, boleh diteruskanlah. Jangan jangan. <laughs> boleh ke ustaz kita ada rasa tuhan Allah kalau boleh? Napa, no, tak patah balik masa. Tapi bukan kita tak rela ha. kita tak rela Ustaz Saya kita kita redha, kita kita terima. Tapi ha. itulah kalau lah ada chance kan? Ha. Normal ke tu ustaz? Ah, ha. normal, ha. normal ustaz. Kalau selagi mana kita dalam hayat dunia kita dibenarkan untuk berbuat demikian. Bukan untuk memutar masa, tidak. Masa takkan berputar, tetapi untuk kita memperbetulkan silap, itu sememangnya dibenarkan. Sebenarnya itulah perasaan yang sangat-sangat baik. Bagaimana Allah menghadiahkan kita ataupun menganugerahkan kita, perasaan untuk berpatah balik daripada kehidupan kita yang mungkin pada hari ini tak cukup baik. Kalaupun dah baik, kita harap ia lebih baik. Maka kita tidak memutar masa, Sebaliknya kita memutar kehidupan kita yang kita tahu ia adalah sekel Hmm. circle kehidupan tu bukan kita kata kita boleh memutar masa hmm. tapi sekel kehidupan kalaulah dalam keadaan kita sedang hidup sekarang ni ada kelompongan-kelompongan yang perlu kita tambah baik ada kekurangan-kekurangan yang perlu kita perelokkan hmm. maka ambillah kesempatan selagi mana hayat kita masih lagi bernyawa hmm. kita masih lagi hidup dekat dunia hmm. tak ada yang dikatakan salah ataupun kurang seseorang yang kembali untuk memperelokkan kehidupan dia apatah lagi untuk Tuhan dia kan macam kita kata taubat itu sendiri adalah merupakan maksudnya kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tak kiralah taubat kita tu melibatkan dosa kita dengan Allah ataupun dosa dengan manusia hmm. kembalikan balik apa yang telah pun kita mungkin melakukan daripada kekurangan untuk penambahbaikan hmm. bagi hidup yang akan datang. Hmm. adakah menunaikan haji juga itu dikira sebagai kembali kepada yes. fitrah? Memang kita sebutkan sebenarnya perjalanan haji itu salah satu daripada hikmah dan juga falsafahnya hmm. Adalah dengan kita menyediakan diri kita untuk kembali kepada Allah Sebelum kita kembali dalam bentuk sebenarnya itulah kematian hmm. Kalau kita tengokkan salah satu daripada ibadat haji yang besar hmm. iaitu tawaf yeah. Dan hmm. pernah tak kita tertanya-tanya Apa hikmah di sebalik daripada putaran tawaf kita itu bukan ikut kita kata clock toys, ha. Tapi kita kata anti clock choice ha. kan? hmm. Kita lawan arah pusingan jam Kenapa yang begitu? Kenapa kita tak ikut putiran jam? Sebab itulah masa yang kita diberikan ruang oleh Allah. Tujuh pusingan itu untuk kita renung balik perjalanan oh, kehidupan. Patah yang, balik eh? ya? Oh, pusing ya, pusing balik. Allah, Muhasabah ya. hidup kita. Eh? Pusing balik, kemudian bila mana kita dah nampak, kat mana salah silap kita, hmm. kat situlah adanya sa'i. Sa'i itu dalam bahasa Arab, usaha kita. Hmm. Untuk nak capai satu tahap yang lebih tinggi, itu kena daki bukit. Ya betul, Ustaz. Sakit, itu antara hikmah lepas dia. Tapi hu kaki masya-Allah. Dan sebab hikmah kita dia. kata badan perlukan mm. pekerjaan yang sungguh-sungguh, yeah. sakit, letih itu benda yang biasa. Mm hmm, masya-Allah dan Wani juga bila cakap pasal ya. haji mesti teringat teringat apa. Dah uh, ramai dah mata. Kenapa? Rindu. Ya. Okey pengalaman uh, Wani masa menaikkan haji. Oh, masya-Allah. Wani pergi haji, uh, Wani pergi ke sana tanpa tanpa orang kata tu. Disangka tanpa disangka dan tanpa Wani tak pernah pun uh, menunaikan umrah sebelum tu. Allahu Ha uh, so uh. itu adalah pertama kalinya Wani menjejakkan kaki di uh, di, uh. di Mekah lah. Dan uh, memang uh, of course tanpa dijangka waktu tu Wani rasa 2019 uh, umurnya berapa umurnya? Uh, abang? Rahsia. Ha uh, umurnya rahsia. 28 <laughs> kot tak yeah, silap itu. Okay, right. Dan sangat pada Wanik sudah tentulah sangat mulia dan tak tercapai akan fikiran dapat ya, uh, dapat kaji, eh? dapat menerima jemputan sebegitu rupa hmm. dan alhamdulillah Wani pun uh, diberi uh, diberi peluang untuk pergi bersama-sama dengan kawan ni Amir Osman so kita kita memang dekat sana macam okey um exploringlah uh, maksudnya exploring dan hmm. explore juga diri kita hmm. memang kita Let, let go everything lah, ha. kita kita tinggalkan, tinggalkan. family, tinggalkan kau, tinggalkan kerjaya dan abang Kita pergi uh, sana hmm. tanpa ada um, invitation daripada Kementerian Media ni, hmm. dia macam Pergi je lelahi ta'ala, tak, lah. tak ha. ada surat, tak ada apa Ya Allah ha. So kita memang disediakan, Wani dapat tahu lima hari sebelum uh, WUKUF hmm. uh, Dapat invitation dan kita dapat uh, tiket flight Uh, tiket flight uh, Dengan visa Tiga hari sebelum hukum ya Esoknya terus Terus fly ha. So macam Persiapan tu lah sangat, ha. uh, sangat Sangat Sangat, sangat uh, Orang kata tu Dalam mas jangka masa yang sangat hmm. Sangat pendek lah hmm. Nak buat dari segi persiapan semua Dan apa kalau uh, oh, Dan okay. kalau kita nak cakap Kita tak sedia lagi Memang ha. time tu memang Ya Allah Memang apa nak bawa pergi sana ni Tak ya ada Allah. apa Tak ada ilmu ha. Tak ada apa Aha. nak bawa pergi sana kan hmm. Cuma kita memang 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 berserah aja ya Allah kita memang datang selais pinggang kosong ya tak ada apa ni ya Allah terimalah ya Allah ya Allah, ya Allah. Ya, kan? tapi sebab Allah cinta Allah. datanglah macam mana sekalipun Allah tetap terima Allah tak pernah reject kan itulah ya, kita ya ustaz ya uh, kita ni berdosa macam mana pun bila mengemam umur saya bila hmm. cakap cakaplah kita ni berdosa macam mana pun berlumur macam mana pun Allah tetap terima kita mungkin hmm. orang lain boleh menilai kita tapi Allah tak pernah nilai kita sebegitu Allah sentiasa membuka peluang untuk kita bertaubat dan kembali kepada Allah SWT Berbalik pada Mak Njang tadi ke Mak Ngah uh -huh. tadi tu kan yang berkongsi yeah. dugaan dan sebagainya uh -huh. Ada juga pengongsian daripada Faddarimah uh, mengatakan bahasanya Alhamdulillah bila dengar perkongsian pagi ni menjadi penawar bagi hati yang disinggahi pelbagai ujian yang tak henti tiba Tanpa kesebaran dan keredoan, memang ke lautlah kita pujuk hati berdamai dengan takdir. Macam tadi kan kita ni diuji dalam keadaan subhanallah, um, suaminya mm -hmm. tak sihat. Mm -hmm. Sudah tak sihat nak jaga, degil pula katanya mm -hmm. ya, lah. Keras kali. mungkin ada asbab-asbab tertentu uh, nak menguruskan orang yang sakit ni bukan mudah Ustaz. Mm -hmm. uh, subhanallah tu satu perkara. Kadang kita juga diuji dengan keadaan keuangan Ustaz mm -hmm. ya. Uh, mm -hmm. macam tadi Wani kata, ibu retrench, ya? Ya. Uh, dibuang kerja ya. kita ada bil nak dibayar, rumah yang dibayar sewa, makan yang nak diuruskan dan sebagainya kadang kita diuji juga dengan uh, emosi Ustaz, bina rumah tangga Allah uji, uh, wallahualam pelbagai ujian datang dalam pelbagai bentuk rupa paras Ustaz nak terima benda ni, nak reda ni kita nak redha tadi ustaz kata nak nak redha supaya Allah redha kat kita tapi sebelum nak sampai tahap redha tu ya Allah dia punya macam kenapa aku waimi kenapa orang lain boleh orang lain tu tak solat dia macam tu tapi aku ni ustaz dia datang macam tu ustaz betul-betul ah macam tu ustaz tadinya kau pemain rahmatilah Allah kalau kita sekarang melihat apa yang di hadapan mata kita tanpa memandang sesuatu yang sangat-sangat jauh yang kita nak capai dalam hidup kita kalau masing-masing kalau ditanyakan kepada kita especially if we are, we are muslim eh? men mm -hmm. orang tanya apa impian hidup kita yang paling tinggi yang kita nak capai orang pasti akan jawab tak lain tak bukan kita nak syurga Allah betul tak tak ada yang bagi jawapan yang lain daripada itu kan mm -hmm. tapi bila kita tahu tentang syurga Allah ia bukan satu benda yang kita kata boleh dicapai dengan murah dengan mudah pasal apa sebab benda itu adalah benda yang paling bernilai Hatta dalam hidup dunia kita pun kebanyakan benda yang kita nak dapatkan daripada perkara yang tertinggi daripada impian hidup kita kebiasaannya, ianya pasti akan ditempuhi dengan seribu satu dugaan yang tak tergambar di fikiran kita. Hmm. Nabi telah sebut awal-awal, Ala inna sil'atallahil hmm. ghaliyah, ala inna sil'atallahil jannah. Tahulah bahawasanya yang dikatakan barang yang kita nak tukar beli dengan Allah Ta'ala, iaitu syurga itu, hmm. adalah sesuatu yang sangat-sangat mahal. Ketahuilah bahawasanya barang itu tidak ada yang lain, melainkan syurgalah satu-satunya yang didambakan oleh kita semua. Maka lantara itulah tuan-tuan Demi kerana satu yang kita harapkan Yang paling tinggi yang kita nak capai dalam hidup kita ni lah Ianya takkan dapat ditempuhi Menerusi melainkan menerusi jalan tersebut Jalan apa? Jalan sabar Kita tak punya pilihan yang lain Kalau kita punya pilihan yang lain Ustaz ada tak jalan yang lain daripada sabar? Minta maaf ya kalau ada setengah-setengah daripada kita yang mungkin mengambil jalan singkat saya nak pergi ke syurga macam mana bunuh diri. Itu bukan jalan dia. Memang Tuhan tak pernah berikan jalan tersebut kepada kita. Bahkan kita diharamkan untuk melakukan yang sedemikian rupa. Tapi Tuhan dah janji pada kita. Orang yang memilih jalan sabar, ianya sangat-sangat istimewa. Kalau tuan-tuan bukalah ayat yang ke-10 daripada surah Az-Zumar. Tuan-tuan akan bertemu dengan firman Allah. Inna ma yuafas sabiruna ajrahum bighairi hisab hanya senya akan dibalasi orang-orang yang sabar itu dengan ganjaran yang takkan ada perhitungan bagi diri dia. Kalau kita tahu bahawa senya kita akan beroleh sesuatu dalam kata susah payah tersebut, pasti kita akan memilih untuk sabar. Kalau dalam orang-orang kebanyakan contohnya kita katakan buah yang paling sedap hmm. pada waktu ni apa dia untuk buah. orang Melayu kita lah durian durian kan ha, tapi durian ni dia tak macam buah-buah yang lain yang kita mungkin boleh capai terus masuk dalam mulut kena kan kena kupas dulu ustaz kena kupas dulu kadang-kadang adalah terluka satu dua jari kita ya, kan tapi dek tak apa. kerana nak makan musang king hmm. tu contohnya ya. kan ha. tapi waktu kita menjamah musang king adakah kita masih lagi teringat duri yang telah pun menyucuk tangan kita hmm tak ada dah tak ada dah fikirkan hmm. yang namanya nikmat yang kita nak capai yang paling tinggi ia akan hmm. menghilangkan segala derita hidup wallahu taala Allahu akbar uh, subhanallah itulah dia dalam kita bersabar apa saja Allah uji ni hmm. uh, saya teringat apa yang Wani kongsikan tadi jugalah sebab kalau kan, orang tu Ustaz kalau kita sayang kita cinta hmm. tunggu pun tak apa hmm. kan? tak kisah tak apa tapi it's okay darling kalau hmm. kita sayanglah tengah sayang akan hmm. uh, tidak jadi maling Ustaz lah, ha hmm. ya. uh, ini antara yang kita kongsi juga uh, daripada sahabat-sahabat kita kongsi Rose Laila kata, setuju Ustaz, never too late. Sentiasa perbaiki diri, continuous improvement untuk persediaan akhirat. Uh, Rohami Hitam, kita tak boleh mengubah masa lalu tapi kita masih berpeluang mengubah masa depan dengan usaha yang lebih baik untuk mencapai tahap yang lebih tinggi. Betul. Wani, kalau yeah. kata kita nak tengok dalam konteks kehidupan, walaupun ada yang kata alah dia artis hidup senang semua orang sedia baju Masalah. pakai semua contoh. Wani wanita juga manusia biasa. Yeah. Uh, juga akan melalui ujian-ujian uh, ujian kehidupan uh, mm. cara masing-masing dan sebagainya. Pandangan Wani secara peribadi tentang kesetiaan dan kecintaan. Huh? Oh, C sudah tukar mata dia kan. Sebagai manusia biasa Wani apa yang yang Wani khuatir tentang kalau cakap kesetiaan dan kecintaan apa yang Wani khuatir? Kesetiaan dan kecintaan. kecintaan kan? ha. Ha. Risau Sebagai tu. seorang wanita. Oh, wanita <laughs> di luar sana. Sudah tentulah yeah. kita merisaukan tentang harmoni rumah tangga. Ya, yeah, faham. <laughs> Itulahnya. Tapi Wani belajar uh, banyak perkara selepas berkahwin ini. Memang belajar banyak perkara. Yang salah satunya adalah... Uh, wani selalu ingatkan diri wani uh, semua yang kita ada di sekeliling ni bukan kita punya. Mm hmm. Semua Allah punya. Baik. Termasuklah bila berkahwin suami tu Allah punya. Dah Baik. bila ada anak ni masya-Allah. Ah, uh, dia berat sikit ustaz. Aa. Ustaz, dia dah ada anak ni kan. Betul -betul. Dia macam bila tertimbul dalam hati suami okey lagi. Aa. Kalau suami tak ada insya-Allah itu Allah uh Allah Aa. Ni ah, macam mana ni kalau anak tak ada eh? Tak dapat nak fikir, tak dapat Aa. nak bayang. Ah, so wani rasa saya masih lagi belajar mm -hmm. uh, untuk orang kata tu uh, red, menerima menerima dan redahlah yeah. in case apa-apa ke tapi itulah bila bercakap tentang uh, tentang pengorban uh, apa pengorbanan kesetiaan, kesetiaan dan kesediaan eh. dia macam fikir yang apa benda yang kita ada ni semua Allah punya. Yeah. Semua bila-bila Allah, Allah boleh, boleh ambil bila-bila hmm. je kita akan kosong. Ya yeah, So dari situ kita akan belajar untuk um, redha dan menerima ha. in case apa-apa yang jadi mm. kan tapi itulah sebagai manusia biasa kita boleh cakap lah. Ya. selagi tak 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 tak, tak dapat adik, ujian faham. tu ha. kita tak tahulah faham. tapi itulah kita boleh doa lah. kita Insya doa kepada Allah ha, Allah. Allah kuatkan hati ya. dan itulah the power of doa tu ya. abang Ustaz memang sangat-sangat sangat-sangat uh, power eh? dan penting hmm. sebenarnya Masya Allah tu doa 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 ratipkan apa yang kita nak kan apa yang Wali cakap tu hmm. sangat tepat sebab kita sebagai seorang ayah juga ada terfikir Uh, kalau kata Allah perintahkan uh, Talib uh, sembelih anak. Dah itulah anak lelaki seorang-seorang ni pula tu kan. Uh -huh. uh, apa kita nak buat? Sebab namanya pengorbanan bila kita perlu beri apa yang kita sayang. Yeah. Kalau benda kita tak sayang bukan nama korban, namanya uh -huh. buang. <laughs> kan? Uh -huh. Jadi tak begitulah. Jadi Ustaz Subhanallah uh, contoh macam apa yang kita baca uh, Subhanallah luar biasalah uh, Umi Yati kata kita tak boleh ubah apa yang berlaku. Tapi kita boleh, boleh usaha ubah lebih baik dekat dan memburu cinta Allah selagi sisa-sisa hayat masih ada dipinjamkan oleh SWT. Kata kunci pada yang, yang Wani kongsikan tu matching lah dengan para penonton semua yang sedang mendengar. Maksudnya apa yang kita ada ni semua pinjaman daripada Allah SWT. Kalau kita pegang kata kunci ini, insyaAllah kita akan mula boleh. Baiklah kita terima. Subhanallah, masa juga dipinjam oleh Allah. Kita beri setika. Kita jumpa balik nanti kejap lagi. Kita nak tanya lagi pelbagai lagi soalan untuk kita sama-sama terima uh, bahawasanya cinta dengan redha itu uh, cinta dengan setia itu akan menjemput redha Allah Subhanahu Wa Taala beriat seketika subhanallah itu dari perjalanan suci kita doakan semoga semua yang menonton Allah akan jemput kita menjadi Amin. tetamunya aminkan Amin. masya-Allah dan uh, Hairani Abdul Karim berkongsi haji tahun 2006 saya diuji lagi lima hari nak terbang anak patah tangan uh, umur 8 tahun Dah berbelah bagi nak pergi ke ataupun tidak. Tapi Alhamdulillah masa tu arwah mak dan abah sanggup ambil tugas. Sebab mereka kata jemputan Allah itulah pengorbanan. Terima kasih yang tak terhingga pada mereka. Al-Fatihah. Maksudnya ibu ayah mereka dah tak ada. Masya Allah. Sekarang Ustaz kita tak hargai benda yang dah tak ada tu. Kita akan macam ter teringat. Kita hargai benda tak ada. Dan kita faham juga macam tadi ujian Mak Ngah. Bukan mudah Ustaz nak jaga orang terlantar sakit, suami, lepas tu dia keras kepala lah. Ada kita lalui benda-benda macam ni Ustaz sebagai kehidupan biasa kita. Degilnya nak nak uruskan. Bukan mudah kalau ikutkan sebagai manusia kita boleh tinggal saja. Tapi sebab apa dia setia dan tunggu, uh, dia sabar sebab dia setia dan cinta kepada Allah sebab dia tahu ini tanggungjawab dia. Ustaz bercakap tentang uh, bersyukur ketika kita dapat sesuatu tu normal Ustaz tapi nak bersyukur ketika diuji kenapa pula aku kena bersyukur dah diuji macam ni macam mana ustaz hmm. itu sebab kita kalau kita lihat antara jalan-jalan untuk membawa kita sentiasa bersyukur iaitulah hmm. memperhitungkan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala bila kita hitung nikmat Allah Subhanahu Wa Taala Allah sebutkan dalam firman-Nya dalam Al-Quran Allah kata wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha Kalaupun kamu berusaha untuk menghitung setiap satu nikmat Allah yang Allah berikan kepada kamu, kamu pasti takkan dapat yang namanya menghitungnya. Kalau dah tak dapat nak hitung nikmat, kita takkan punya ada masa untuk nak menghitung sebalik daripada nikmat itulah keburukan-keburukan. Tetapi kita faham sifat manusia ni yang lebih banyak kita perhitungkan nikmat yang kita tak dapat. Sebaliknya yang kita dapat kita tak suka untuk memperhitungkannya ataupun kita terlupa untuk memperhitungkannya. Okay. Kalau kita lihat bukan takat isu berkenaan tentang suami yang bad-ridden. Kadang-kadang ada anak-anak yang diuji oleh Allah dengan ibu ayah yang bad-ridden, hmm. yang terlantar sakit. Yeah. Tapi cuba kita lihat betapa ramai di luar sana ada anak-anak yang Allah tak rezekikan. Kehidupan mereka itu diserikan dengan wujudnya insan yang namanya ibu dan ayah dalam hidup mereka. Yeah. Dan betapa ramai daripada kalangan wanita yang pada hari ini yang Allah tak rezekikan biar sedikit pun daripada masanya untuk memiliki teman dalam hidup mereka yang didambakan oleh kebanyakan daripada para wanita. Hmm. Tapi kita faham bila mana Allah beri, beri kepada kita sesuatu, di sebalik daripada pemberian itu pasti akan ada ujiannya. Dia tak boleh kita katakan, oh saya nak ya Allah yang baik-baik saja, yang buruk-buruk saya tak nak. Sedangkan kita tahu baik dan juga buruk itu datangnya daripada sisi Allah SWT. Seperti mana yang telah kita nyatakan di awal tadi Bila mana kita sampai kepada makam kita redha Kepada dia ataupun sesiapa pun Kita akan dapat menerima kebaikan dan kekurangan yang datang daripada dia Kalau kita katakan Allah yang berikan kepada kita ujian ini Kita tahu setiap daripada ujian yang Allah bagi ini Ia jauh mengatasi apa yang diberikan oleh manusia Kalau manusia anda kata dia mendatangkan kepada kita keburukan, sudah tentu dia adalah sesuatu ataupun seseorang yang berniat tak baik pada kita. Tapi tak kala mana kita mendengarkan apa yang diucapkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan pernah dengar hadis ni dan selalu saya yakin tuan-tuan pernah dengar. Tanda Allah sayang pada kita dia tak sama macam orang lain sayang pada kita. Hmm. Orang lain sayang pada kita dia akan taburkan segala kebaikan yang kita nampak di hadapan mata daripada pemberian-pemberian dan sebagainya. Hmm. Tapi hebatnya cinta Allah yang kita takkan boleh terfikir melainkan bila kita sampai ke syurga Allah nanti dan kita akan syukur banyak-banyak atas apa yang telah pun Allah rencanakan bagi perencanaan yang tak terfikir di akal kita. Hmm. Apa Nabi sebut? Hmm. Inna Allah ida ahabba abdan ibtala. Sesungguhnya Allah Ta'ala bila mana dia sayang hamba dia, dia bukan bagi yang baik-baik saja. Tak. Tetapi dia akan uji manusia tersebut. Ujian kita fahamlah. Ada ujian yang nampak senang. Hmm. Tapi kita faham yang kita tak tahan biasanya ujian-ujian yang kita dapat rasakan dalam hati kita ni kesengsaraan pada jiwa. Tapi kat situlah, apa hikmah di sebalik ujian-ujian tersebut? Supaya hati kita ni takkan pernah beralih daripada meminta, merayu, merintih, meratap, berbisik, bercinta dengan dia. Allah. Bayangkanlah kalau kita kata kita dah ada suami yang sihat selalu. Apa-apa, abang. Apa-apa, abang. Apa-apa, abang. Sekarang ni Allah jadikan tempat yang kita katakan awaklah segala-galanya dalam hidup saya sebelum lagi pada ni. Saya nak apa pun abang lah. Saya nak buat apa pun abang lah. Saya nak pergi mana-mana pun abang lah. Sekarang ni bila mana Allah tiadakan seketika fungsi abang tu dalam hidup kita walaupun dia di sebelah kita. Agak-agak kepada siapakah kita akan pergi? Bukankah kepada Allah? Ya Allah. Engkau lah satu-satunya yang aku miliki pada saat ini. Insan yang sebelum lagi pada tempat aku bergantung tidak ada yang lain melainkan dia tapi aku tahu engkau lebih hebat daripada dia aku kembali kepada engkau ambil pelajaran bagaimana satu ketika hajar yang ditinggalkan di tempat yang terasing bukan takat terasing tidak ada satu apa pun dalam hidup di dalam keadaan suaminya masih hidup tetapi dihilangkan fungsi seorang suami tersebut dengan perintah daripada Allah percaturan Allah yang begitu hebat Hajar yang baru sahaja melahirkan anak Orang kata dalam tempoh berpantang lagi Tiba-tiba dibawa berhijrah untuk jalan yang sangat-sangat jauh Dan kemudian ditinggalkan di padang pasir Yang tak ada apa-apa tumbuhan maupun air di sana hmm. Tapi apa kata Hajar? Wahai suamiku Adakah apa yang telah pun terjadi ini adalah merupakan perintah daripada Allah? Suami dia jawab, ya Adalah perintah daripada Allah Naam Satu jawapan, ya hmm. Maka pada ketika itulah kata Hajar kalau begitu Tuhan ku takkan pernah mensia-siakan aku. Allahu Akbar. Bayangkan kalau kita kata kita ada suami yang bad ridden. Apa pun yang kita kata, eh macam tak ada apa-apa lagi untuk saya melainkan dunia saya ini gelap. Tak. Kalau seribu satu jalan tertutup di hadapan kita, percayalah kita masih punya satu jalan yang takkan pernah tertutup sampai bila-bila, iaitulah jalan untuk menuju Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang boleh kita adukan berbanding dengan aduan kita kepada manusia yang bertahap. Awal dia mungkin boleh terima, kemudian dia takkan lagi sebab susah nak melayan manusia ni kan. Uh, faham Tapi masyarakat. Tuhan tak pernah kita kata tak melayan kita. Bila-bila masa kita minta macam disebutkan oleh Saderi Wani tadi, hmm. kekuatan kita adalah pada doa kita. Bila kita doa minta pada Allah betul tulus ikhlas kita untuk Allah Subhanahu Wa Taala setia dan cinta kita itu bukan untuk suami tetapi untuk yang lebih tinggi daripada suami iaitu ya untuk Allah Subhanahu Wa Taala Allah, Allah. Allah, Allah bagi. pasti bagikan bagi pada Allah. kita kan talib eh insyaallah pasti apa yang ustaz kongsikan itu membuatkan saya menerawang saya tak tahu adakah anda sama sama dengan saya <tuh -tuh> menerawang <tuh -tuh> mengimbasi betul banyak sangat uh, apa yang berlaku dan keluarga kita, orang sekeliling kita, barangkali kita ada adik adik-beradik yang tak sihat, mak ayah ataupun keluarga ataupun ada banyak sangat perkara orang yang setia dengan kita, kita tak perasan, kita tak hargai mereka. Subhanallah dalam kehidupan kita ni banyak orang yang telah berkorban untuk kita. Betul. Hari ini kita berdiri dan kita berada hari ini banyak sangat orang telah berkorban untuk kita. Mm -hmm. Apatah lagi pengorbanan mak ayah kita. Kalau ada, masya Allah ada peluang lagi untuk kita hargai. Kalau tak ada, kita sehadiahkan umur kita Al-Fatihah buat mereka. Wari dalam kehidupan kita, yeah. mata, tadi kan nak bersyukur kan. Mm -hmm. Bersyukur ni sangat, dia sangat mudah kalau kita dapat suatu Alhamdulillah masyaallah yeah. tapi bila Allah ambil nak bersyukur subhanallah wabihul yeah. bukan mudah mungkin Wani boleh kongsikan sebagai manusia biasa kita ambil konteks sebagai manusia biasa Wani apa pemahaman peng Wani tentang uh, bersyukur ataupun pengalaman Wani sedikit diuji tapi nak bersyukur Oh, oh itulah uh, bila kita cakap tentang bersyukur ni cakap je kan bersyukur tapi macam mana uh, cara kita nak bersyukur tu dan ketika mana ketika kita happy ke ketika ketika kita diuji ke dan uh, bila saya cakap selalu cakap pasal bersyukur ni adalah uh, bila selalu lah bila kita tengok macam contoh kehidupan bersama suami kan hmm. ataupun uh, ketika bekerja bila sesuatu benda tidak mengikut dengan cara uh, cara kita tak se, tak ngam dengan cara kita ataupun hmm. tak tak macam yang kita nak ataupun minta kan so yang pada wani wani selalu ingatkan diri wani adalah tengok benda-benda yang benda-benda lain yang yang baik ah, dari dia macam wani selalu wani selalu fikir bersyukurlah at least macam tu suami hmm. dia pandai masak Alah, saya amin. tak berapa sangat <laughs> uh, so Alah, kan amin. macam ada benda yang kita macam tak ni kan kita tengok benda-benda yang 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 kita patut raikan. Yeah. So secara tidak langsung pada bani uh, benda-benda yang kita sakitkan hati tu akan jadi kecil-kecil-kecil-kecil sebab mm. kita ada benda besar lagi yang kita fokus which is yeah. yang kita dapat, yang kita yang kita dambakan, yang kita bersyukur tu lah. Mm. Ha uh, kan. Subhanallah dan uh, itulah kehidupan kita. Mm -mm. Uh, kalau orang kalau kita boleh nampak ketidaksempurnaan orang bagaimana pula kekurangan kita dalam kehidupan orang lain ya, Allah Akbar apalah ujian kita kepada kita tak naklah kita ni hidup menjadi ujian pada orang lain hmm, Allah Akbar kan uh, tapi mudah-mudahan Allah mudahkan urusan kita sebab saya teringatlah uh, minggu lepas hmm. uh, ketika bersiaran ni saya dapat satu WhatsApp uh, bahawasanya isteri kepada sahabat saya ataupun tim saya kru saya dulu meninggal dunia Allah akibat kanser, dia bertarung uh, bertahan dengan kanser ini bertahun namanya oh. uh, lepas dah di on, uh, dah dah di-operate okey dah, lepas tu Allah uji 3 bulan dia warna, uh, sihat, lepas tu tiba-tiba uh, doktor kata, okey ini dah merebak sampai ke paru-paru dan sebagainya Allah izinkan 3 bulan, dia kembali anaknya baru usia 6 tahun, uh, saya melihat sendiri dia sebagai seorang suami meng mengimamkan solat jenazah tu dengan air mata, ya Allah, kita kat belakang pun mengalir, tanpa secara otomatiklah dia mengalir ya Allah kita kata subhanallah besar sungguh ujian buat dia tapi sebenarnya walaupun ujian tu nampak buat dia Allah hadirkan kita berada dalam situasi itu untuk kita belajar sesuatu Betul. ustaz ustaz dalam kisah yang Allah rakamkan kisah nabi nabi Ibrahim nabi Ismail setiap tahun saban hari akan munculnya idea ada kita akan ulang siar Betul. bukan bukan apa yang Allah kongsikan bukan sekadar untuk ini adalah kisah sejarah untuk kita belajar sama tapi ada perkara yang perlu kita renungkan. Mengimbas kembali apa yang berlaku, kita nak jadikan ini satu summary, lah, satu kesimpulan ringkas untuk apa yang uh, berlaku pada kisah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Kesetiaannya kepada, kesetiaan anaknya kepada apa yang diminta oleh ayahnya. Kecintaan ayahnya kepada anaknya juga dan kepada Allah SWT. Apa yang Allah nak ajarkan kita? Kita ni manusia, Ustaz. saya sayang anak-anak, sayang keluarga kita dan sebagainya. Tapi kita kadang nak kata ya Allah aku sayang kau tapi kita nak imbal balik eh agak rasa macam lebih sayang anak pada sayang Allah contoh ustaz hmm. eh nak jadi pemberat timbang tara tu ustaz hmm. adakah itu tandanya bila Allah uji Allah nak kata kau patut lebih menyayangi aku kembali pada aku adakah itu yang Allah nak ajar kita ustaz apa yang ditanyakan tu memang tak selit jawapannya Masya Allah betul memang kita tahu kadang-kadang waktu kita ke mana Allah uji kita dengan sesuatu dan tadi saya sebutkan pada saudara talib hmm. dan juga saudari Wani Hasrita ni kalau kita perasan kan, ujian-ujian Allah yang Allah datangkan kepada kita ni tuan-tuan, kebiasaannya melibatkan benda yang kita paling sayang. Jarang kita kata benda-benda yang kita kata biasa-biasa Tuhan akan uji. Ya memang ada. Tapi dia tak sekuat seperti benda yang Tuhan uji pada benda yang kita paling sayang. Yang kita paling sayang itulah kita akan diuji padanya. Maka berhati-hatilah dengan apa yang kita sayang. Maksud bahasa Tuhan, jangan sampai kasih sayang kita terhadap sesuatu yang lain daripada Allah itu mengatasi cinta kasih kita kepada Allah. Maka Allah akan datangkan pengajarannya, peringatannya antaranya menerusi ujian-ujian yang tiba. Kalau kita sayangkan anak kita, anak yang kita sayang itulah yang Allah akan datangkan kepada kita ujiannya. Baru ini saya kehilangan anak saya yang kelima kan. Anak kelima ni anak yang Allah rezekikan di hujung masuk saya, usia saya dah 40 tahun. Dan si saya pun hampir mencecah usia 40 tahun pada ketika tersebut. Ya, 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 ya. Orang kata ibaratnya anak-anak yang kelima tu anak yang... Usulah sepatutnya. Ibaratnya begitulah ya. kan, jangkaannya begitulah. Dan masing-masing sangat-sangat teruja sebab dapat anak yang... Uh, kakak dia yang sebelum tu dah 5 tahun. Maksudnya dah... Ya, gap dia jauh gap dia lah. Gap dia jauh. Ha, so bila dapat ya, anak Allah. yang gap jauh ni kita teruja menantikan. kan. Uh -uh. Tapi subhanallah dalam kita nak mengharapkan hadirin yang kelima ni... Tuhan ambil yang kita sangat-sangat harap untuk dia datang tu dalam tempoh yang Sekilip, tak ada tak ada sebab, tak ada apa. Tengah duduk makan-makan tiba-tiba sob keluar. Masya-Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Benda yang kita kata Allahu Akbar. Ini yang dikatakan ujian bagi kehidupan kita adalah pada benda yang kita harapkan yang kita sayangkan. Allahu Akbar. Yang kita Maka, nanti nantikan yes, ya. Supaya kita tahu bahawasanya jangan sampai benda yang kamu sayang tu lebih daripada kamu mencintai aku. Tapi hebatnya Tuhan buat begitu supaya kita tak terus leka. Hmm. Tuhan dah sebut dalam surah Al-Anfal ayat 28. Awal-awal lagi Tuhan dah ingatkan kepada kita kan. Wa'alamu annama amwalukum wa awladukum fitnah. Ketahuilah bahawasanya harta benda kamu, anak anak pinak kamu, ianya adalah merupakan ujian bagi kamu. Tadi saya dengar ucapan saudari Wani tadi kan. Saya tertanya-tanya waktu saya baca ayat 28 surah Al-Anfal kan. Kenapa Tuhan tak kata pasangan tu ujian? Aha. Kenapa? Ya? Tapi dah dijawab tadi oleh Sariwani. Ya, itu. Bukan kita kata suami, pasangan suami isteri itu, dia tak, dia tak macam ada hubungan, tak. Yeah. Tapi bila mana kita dah berkeluarga seorang ayah, dia punya passionate dia, dia punya sense of belonging terhadap anak tu lebih kuat. Mm. Eh? Kita sayang suami kita, itu tak nafikan. Kita sayang suami kita, tak nafikan. Tapi ujian Tuhan yang paling besar adalah pada anak. Masya Allah. Itu yang ditanya oleh saudara Talib tadi. Kenapa hmm. anak itu yang diminta terlebih? Kenapa tak sebelah mak dia? Betul juga. <laughs> <laughs> Astagfirullahalazim. Bukan kita kata I, tak yeah. itu hikmah. Betul -betul. Saya sendiri tak faham sejujurnya ha. saya tak faham ayat ni. Ya. Yeah. Saya tanya kenapa di mana dalam dalam ayat tersebut kenapa tak disebutkan pasangan kamu itu adalah merupakan fitnah tapi hmm. disebutkan yang pertama Betul. manusia ni sangat-sangat obses terhadap first harta. Hmm. Second anak. Pasangan bukan tak ada ada tapi dia punya portion dia dia tak semacam kita punya obses kita terhadap harta dan juga anak ya. maka pada apa yang kita terlebih obses tu Tuhan tak nak kita leka Baik. Tuhan uji pada part tersebut wallahuakbar allahuakbar dia tepat sekali kita kalau anak-anak ni sangat ber, ber Golok gadai lah. Ya. Tengok mak ayah kita dulu nak besarkan kita. Ya Allah, biarlah kurang makan. Dia pun tak kisah. Dia berlaut kicap pun, ataupun atau tak makan pun sanggup. Mm -hmm. Dia korbankan untuk anak. Setuju ke ibu ayah yang di di rumah walaupun kadang anak tu dah bercucu. Dah ada anak. Maksudnya ibu ayah yang sedang menonton dah bercucu pun. Yang depan mata kita tu tetap anak kita. Tetap baby kita. Walaupun umur dah 40-50 tahun sayang tetap seperti anak kita yang baru lahir. Betul? Setuju? Baik, kita akan beri stiker kembali lepas ini. Insya Allah kita akan sambung lagi sikit perbincangan kita. Insya Allah. Subhanallah, Allahu Akbar. Ramai yang setuju bahawasanya anak tu walaupun dah beranak pinak, dia tetap baby kita, tetap sayang. Contoh Asia Yusof kata, Shida Love uh, setuju, setuju, Rohaina kata setuju, Samsia kata sangat-sangat setuju Ustaz. Uh, Alhamdulillah, ini juga ada perkongsian daripada Nami Yusof. Best topic hari ini, orang-orang sekeliling selalu cakap pokok kesabaran saya terlalu tinggi dah. Macam Wani bagi tahu semua benda di dunia hanya pinjaman. Bukan milik kita. Saya diuji tiada zuriat. Tapi Allah maha baik. Sembilan tahun lalu, selepas tiga belas tahun berkahwin, ada khalifah kecil yang Allah zahirkan atau izinkan dalam rahim. Tetapi, Allah hanya bagi merasai hanya untuk lapan minggu satu hari saja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maksudnya? Adalah. maksudnya adalah. Ada tu. Ada lah tu, tapi... Allah pilih yang lebih baik. Allah pilih yang baik. Maksudnya, dia belum ada lagi baby hingga ke hari ni. Baik, Wani, bila cakap tentang mak ayah ni, ramai yang setuju bahasanya. Jadi, macam mana sekalipun, <coughs> um, anak tetap anak. dan Wanip, Dan saya teringat, bila saya ada anak-anak, Rasa kasih sayang saya pada mak ayah semakin ya, bertambah. Betul. Jadi saya faham apa mak aku cakap dulu. Aku, ya Allah aku dulu melawan degil betul, dia kan. Ya Wah ni ibu sedang menonton malam tadi. Ya Allah, uh, Saya tak rasa nangis. Saya sedang teman setiap dia ni. Kata <laughs> pengorbanan <laughs> ibu ni. Ya Allah kita tak boleh nak balas. walau macam mana. Ya, walaupun setiap susunya pun kita tak boleh nak hmm. mampu hmm. nak bayar kan. Uh, buat mereka yang dah tak ada mak ayah. Mungkin kita boleh ambil peluang ni. Untuk kita hadiahkan Al-Fatihah buat mereka. Hmm atas kesetiaan dia dan kecintaan dia kepada kita untuk menjaga kita untuk dapat reda Allah. Wani mungkin mak ayah yang luar sana sedang menonton, apa yang Wani boleh kongsikan tentang pengorbanan sebagai seorang ibu? Masya-Allah. Uh, bila kita dah jadi seorang ibu ni baru kita faham Uh, ...waktu saya single dulu... Hmm. ...banyaklah ibu saya... ...memberikan nasihat, <laughs> kan? SOP, SoP. Uh, SOP. SOP, SOP. Dah kahwin nanti begini, begini, uh. begini. Kita macam... ...tak ibu, insyaAllah ujian wani lain ibu. Cik, kan? <laughs> InsyaAllah jalan yang... ...jalan wani insyaAllah okey ibu. Tapi bila kita dah kahwin, dah ada anak... Uh, ...baru kita faham yang... Um, ...ujian itu ada... Uh, ...Ustaz Abang, tapi... Uh, ...mungkin jalannya tak sama... ...tapi ujian tu ada. Uh, mungkin setiap orang berbeza ujian dia ada yang besar ada yang ada yang mungkin pada kita nampak kecil tapi pada dia sendiri besar ujian tu. Tak so bila Wani dah menjadi seorang ibu sendiri Wani fahamlah macam mana apa yang ibu katakan betul. Wani ingat uh, merpati putih dari Facebook yeah. cakap apa benda yang ibu cakap tu semua betul. Yeah. Ha, bila kita dah meningkat usia dan dah dah ada sedikit garam yang kita makan yeah. kan. Ha. So memang kita macam betul lah, betul. Satu persatu kita nampak. So hmm. macam uh, pada Wani sangat-sangat sangat-sangat amazed lah. Dan Alhamdulillah Wani masih lagi diberi peluang uh, punya ibu untuk Wani jaga. Dan orang kata tu kita kita Aku tebuskan baliklah ya ibu ya betul ibu sempat lagi minta maaf ya ibu minta maaf betul ibu apa ya ibu cakap so, sekarang ni fasa yang kita menerima dan fasa kita dengarlah cakap ibu kita hmm. selagi yang selagi masih ada hmm. selagi uh, Allah pinjamkan pada kita hmm. buat sehabis baik uh, hargai sehabis baik sebab betul apa yang ibu cakap tu memang memang tak tahulah magic Dia lah. Jadi macam magic eh. Ya, yeah, magic. Dia macam satu satu perkara yang kita perlu tiga. ibu ni ada insting, bukan kadang. Ibu memang Betul. ada insting bukan kadang Betul. kan. Ah, ha, luar biasa ibu ni. Cukup cukup luar biasa Allah ciptakan uh, makhluk saya boleh kata makhluk sebagai yang berstatus ibu ni ya Allahuakbar ajaib sungguh yang bagi siapa yang mempunyai ibu ya ustaz. Masya-Allah. Ustaz uh, ya. dalam konteks kita masih nak mencetus tentang demi meraih redha Allah. Hmm. Uh, sebagai manusia, kita sebagai lelaki ni uh, uh, isteri pun nak redha Allah, Allah bagi macam-macam peluang. Buat isteri, raih redha suami dapatlah redha Allah. Betul ustaz? Betul. Sebab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak ada. Hmm. Nah, macam kita sebagai lelaki nak dapat raih uh, Allah uh, meraih redha Allah dengan meraih redha ibu. Betul. Ustaz, kita berumah tangga, ada anak, kadang-kadang kita tak dapat nak beri tumpuan kepada ibu kita. Ibu kita seorang, anak tujuh orang, sepuluh orang, dia boleh settle semua. Pampers makan, minum, sekolah, sampai selesai, sampai kahwinkan pun. Mak juga yang gadai gelang, jual tanah. Kita anak seorang nak ambil peluang untuk jaga mak pun, berfikir-fikir, bukan tolak, berfikir-fikir. Aku kerja ni, sibuk kan? Memang begitu, Ustaz, anak uh, mak ayah setia cinta pada anak sanggup berkorban tapi anak pengorbanan ini nak, nak, di, nak dibandingkan Allah Akbar. Tak bolehlah Ustaz, tak tahu kenapa. Mak, uh, memang anak-anak tak boleh korban ya, untuk mak ayah. Kita dapat lihat bagaimana ketetapan yang Allah buat itulah peraturan yang begitu sempurna. Mm -mm. Kalaulah hukum berbakti kepada ibu dan ayah itu cuma sunat, agak-agak apa jadi pada ibu ayah pada hari ini. Allah. Ya? Mm -mm. Tapi Tuhan tetapkan kebaktian kita kepada ibu bapa itu adalah kewajipan yang tertinggi daripada sekalian amal-amal saleh menyamai seperti mana kita beribadah kepada Allah. Hmm. Kalau kita buka ayat, -ayat Al-Quran yang menyebutkan tentang perintah beribadah kepada Allah, hmm. wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil ihsana. Hmm. Mesti akan digandingkan tuntutan untuk beribadah kepada Allah dengan kebaktian terhadap ibu bapa. Maka seperti mana yang ditanyakan tadi, Tuhan telah memberikan jawapannya. Tuhan mewajibkan kita berbakti kepada ibu bapa atas sifat anak yang kita tahu Kalaulah tak diwajibkan Maka pada ketika ini Dalam keadaan diwajibkan pun kita temui Berapa banyak anak-anak yang mengabaikan ibu bapa Apatah lagi kalau tak diwajibkan hmm. Subhanallah Allah yang faham tentang Bagaimana psikologi manusia ini Tetapi kita tahu bila mana Allah berikan kita kewajipan Ia bukan tujuan semata-mata untuk membebankan kita Memberatkan kita Tetapi inilah peluang yang kalaulah manusia mengetahui Antara jalan-jalan ke syurga Allah Subhanahu wa taala ialah dengan membuat ataupun berbakti kepada ibu dan ayah sesuatu yang bukan semua orang berpeluang untuk mendapatkannya tetapi bagi setiap yang berpeluang untuk mendapatkannya itu jalan kebaikan dunia dan juga akhirat yang Allah berikan kepada mereka. Setiap satu kebaktian terhadap ibu dan ayah perkara itu akan dilihat pembalasannya daripada dunia lagi. Kebanyakan daripada kita kata pekerjaan-pekerjaan baik ataupun buruk yang dibuat oleh manusia ini, ganjaran sebenar itu akan dilihat sewaktu kita berada di alam akhirat. Tetapi sesuatu yang akan disegerakan pembalasannya di dunia ini, Itulah seperti mana yang telah pun dinyatakan dalam satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kata, "Itnani yuajilu bihi maladab. Dua perkara yang Tuhan pasti akan segerakan adab bagi sesiapa yang berbuat bersalahan dengan apa yang dituntut. Yang pertamanya, yaitulah al-baghyu, seseorang yang melampau dalam hidup dia. Hmm. Buat jahat, kita kata semua mungkin kita mungkin terbuat, benda tersebut mungkin tersilap dalam hidup kita. Yeah. Tapi jangan melampau. Melampau dia apa dia? Antaranya bila mana kita buat jahat, kita tak pernah berasa bersalah dengan kejahatan kita, bahkan berbangga. Itu melampau. Yang keduanya, hmm. yang disebutkan dosa yang Tuhan akan berikan hukuman di dunia tanpa tangguh iaitu tak kala mana kita menerhakai kedua ibu ayah kita maka kalaulah yang dikatakan pembalasan buruk itu Tuhan segerakan di dunia bagi sesiapa yang menerhaka bagi keduanya kalaulah kita kata yang disebalik daripada perkara tersebut insya-Allah mereka yang menunjukkan kebaktian terhadap keduanya di dunia ini Tuhan akan tunjukkan kehidupan yang baik untuk mereka Perkara yang kalau saya nak kongsikan panjang lebar daripada pengalaman hidup, hmm. saya sebutkan kebaikan ibu dan ayah saya untuk nenek dan juga tok wan saya. Hmm. Apa yang telah pun dibuat oleh mereka berdua itulah yang menjadi inspirasi bagi kami anak-anak yang melihat bagaimana ibu dan ayah memang betul-betul menjaga kedua ibu dan ayah mereka setakat mana yang mereka mampu sampai kan ada di kalangan mereka yang meninggal di rumah kami dan pada selepas daripada kematian tersebut kita dapat lihat bagaimana Allah bukakan rezeki untuk kedua ibu dan ayah saya subhanallah satu benda yang tak disangka-sangka tapi Itulah jelas daripada peringatan hmm. Nabi, pembalasan oh, untuk hal yang melibatkan ibu ayah. dan ayah ini Allah di dunia lagi kita akan Allah. lihat. Allah. Kebaikan Allah. yang dibuat untuk ibu ayah, kebaikan lah yang akan datang. Ha begitulah sebaliknya. Saya nak baca beberapa komen seperti daripada Hajar Ramnah. Pengorbanan kita sebagai ibu mendidik anak-anak banyak menahan sabar dan air mata hmm. dan perangai anak-anak demi untuk menjadikan mereka orang yang berguna hormat kepada ibu bapa dan taat perintah Allah walaupun mereka dah ada keluarga sendiri rindukan arwah mak al-Fatihah untuk arwah ibu semoga syurga tempat mak kita walaupun kita ni pun dah berusia mak tetap mak mak tetap kita cari ya subhanallah sariparina kata assalamualaikum semua al-Fatihah buat mak dan walid pengorbanan mereka tak terbalas hingga akhir hayat semoga syurga tertinggi buat mak dan walid amin ya rabbal alamin dan dan syukur a uh, Wani mungkin boleh kongsikan jugalah uh, dalam kita nak menjatuhkan kesetiaan kecintaan demi meraih redha Allah kita nak mungkin di penghujung ni kita nak mulakan meraih redha Allah dengan mendapatkan redha suami dan ibu. Yeah. Mungkin uh, apa yang mungkin Wani boleh kongsikan atau lah buat kita oh. dan untuk a uh, Wani juga. Saya um, bercerita tentang redha suami ni yang saya ingat adalah disebabkan kita PJJ kan kita mm. Uh, saya di sini suami saya di kucing okay. dan saya di sini bekerja. Saya selalu uh, setiap kali setiap hari saya selalu uh, cakap dengan suami saya, Redo saya kerja kat sini. Redo oh, saya Allah. kerja kat sini. Minta Redo suami. Uh, uh, sebab um, benda tu, masya Allah, bila lagi lagi dah ada anak ni hmm. sebenarnya susah. Ustaz Abang eh ya. susah ya sebenarnya bila kita jauh daripada suami dan ada anak, ada anak dulu waktu mula-mula kahwin rasa okey okay sebab ha. sebelum kahwin pun tak selalu tak selalu sangat jumpa sebab so, ha. bila okey tapi bila dah ada anak dia, dia lain yeah. dia lain so um, dia lagi rasa berat dan um, anak pula duduk dengan saya dan hmm. saya sangat faham suami dekat sana seorang hmm. so Kadang-kadang dia cakap rindulah, enak yeah. kan. Sangat-sangat yeah. faham rasa itu. Hmm. Jadi, um, setiap hari kalau saya pergi kerja, dia pun pergi kerja. Saya selalu cakap dengan dia, "Redo, saya dekat sini kerja Masya dekat Allah. sini." Dan Allah. sebab kita bila dah berkahwin uh, di suami adalah yang kita kena kena jaga sebaik mungkin kan dan uh, Redo tu dah terletak dekat dia. So, masya-Allah. Wani itulah untuk setakat ini, itulah yang Wani boleh buat dulu dan Baik, ni, macam Wani cakap tadi hmm. Wani pengorbanan yang paling besar yang belum lagi saya Laluin. saya rasa ini paling ultimate ni adalah untuk meninggalkan kerjaya saya dekat sini hmm. untuk bersama, bersama suami bersama, dekat insya sana insya-Allah Allah mudahkan urusan apa yang Wani lakukan doa kita doa sama-sama Wani amin, amin. sebab apa yang Allah berikan pastilah itu yang terbaik buat kita amin. ustaz sekarang ringkasannya berbaki waktu yang ada mungkin apa kita boleh terima bahawasanya apa yang boleh bentuk pengorbanan dan kita ujian dan sebagainya nak meraih reda Allah ni apa boleh kita mulakan saat ini kalau kita belajar daripada ibadah korban yang kita laksanakan baru ni kan mm -hmm. apa yang ditekankan daripada ibadah korban yang pertama sekali apa dia agak-agak bukan sembelihan lembu tersebut yeah. bukan apa jenis haiwan yang kita nak pilih yeah. tapi Tuhan sebut fasalli rabbika wanhar seperti mana kamu salat itu untuk Tuhan kamu pengorbanan yang kamu buat itu mesti untuk Tuhan barulah dia akan berjaya kita kata saya berkorban untuk pasangan saya, saya berkorban untuk ibu dan ayah saya ataupun anak-anak yang saya akan besarkan ini saya berkorban untuk mereka. Tapi kalau kita berkorban untuk tujuan yang lain daripada Allah, penghujungnya kita pasti akan melihat kekecewaan. Yeah. Tapi kalau pun kita berkorban untuk satu-satunya yang namanya berkorban untuk Allah apa pun yang akan datang daripada kehidupan masa akan datang. Katalah saya telah pun memberikan segala-galanya. Tiba-tiba anak saya Tuhan tentukan gagal daripada zahirnya. Maka kita kata kita tak pernah merasa kecewa ataupun putus asa sebab kita kata saya telah pun buat untuk Tuhan. Apa keputusannya saya akan terima. Maka jadikan kita kata pengorbanan kita untuk kekal cinta dan juga bersetia Iaitulah buatlah kerana Allah Subhanahu wa taala demi kerana redanya. Wallahu a'lam. akbar. Ya barangkali ada dua sana yang sedang menjaga ibu yang kurang sihat dan sebagainya buat kerana Allah mudah-mudahan dapat dua-dua sekali dapat redha ibu ayah dan dapat redha Allah Subhanahu wa taala. Jadi Wani terima kasih banyak-banyak moga Allah memudahkan segala urusan Wani. Opah yang tengah jaga cucu tu gigitkan ya sikit dia. Uh, <laughs> jaga balik opah. Ya, yeah, jaga balik ya. Yeah. Masya-Allah <laughs> ustaz terima kasih banyak-banyak atas pengusia masya-Allah tabarakallah. Allah mudahkan segala urusan ustaz dan Amin. buat anda semua yang sedang menonton ada lagi peluang ada mak ayah lagi yang mungkin kita tak sempat ziarah ketika adik adah dan sebagainya ada telefon boleh telefon boleh buat video call ambil peluang ini dan barangkali yang telah tiada kita hadiahkan sama-sama hmm. umur kitab Al-Fatihah